Kita kena cekik kata. Kita ni nak umur start ni tak ada lagi sama. Takkan gepot dah ni. أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jadi kena jaga kan, kita kena juga mula. Kena boleh betul mula wajib kata, kena boleh berasa kan. Tapi sebab aku ada ketua pertanyaan, jangan nak buat kerja tak naik kalau tak ni. Kita naik baik tak. Kena feel lah. Feel. Rasa. Feel ni. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاءكم من فضله. Tak baca ber, tak apa, jangan sampai tu lah. Cuma ada satu sebab dengan dua, kena tempoh dia sebab Milai ni atas orang lain. Bukan nak dua cepat, bukan nak dua cepat. Cuma buku-buku cepat, gerak cepat. Ada satu dengan gerak cepat. Wa min ayat ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاءكم من فضله. ومن آياته منامكم بالليل
ومن Gak boleh, gak boleh.
الجبر ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ومن Jadi bersambung, bersambung.
Kalau orang tahu tinggi, tajam mulai ke atas boleh buat tu. Kayu tiba tu betul-betul panas. Jadi kalau tak ada, tak ada dah dia. Jadi kalau jenis tahu pun tak ada, dia kena buat jalan. Paling masih kerja kot. وله المثل
ضرب لكم مثلا من أنفسكم ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء فمن يهدي الله
Hello.